Aida, kenapa je sangat nak jumpa ni? Bisnes okey ke tak? Alhamdulillah Arif, sejak Aida guna GoTo ni, bisnes Aida makin maju tau. Customer Aida pun makin ramai. Eh tapi Arif, ada banyak benda nak tanya pasal bisnes Aida ni. Tanya je lah. Macam ni, Aida dah buat website dah. Tapi Aida kena tukar name server dia, baru boleh guna. Arif boleh tunjuk aja. Oh senang je, mesin saya tunjukkan. Pertama sekali, layari selfcare.ichoose.my untuk melakukan penukaran name server. Untuk menukar name server, langkah pertama, pilih name server yang ingin anda ubah dengan klik pada ikon pensel. Langkah kedua, masukkan name server baru anda di ruangan yang disediakan dan klik next. Langkah ketiga, halaman pengesahan untuk menukar name server akan dipaparkan. Klik add untuk mengesahkan. Namun, sekiranya name server anda yang baru adalah sama dengan nama domain ruangan IPv4, IPv6 di bawah akan dibuka dan ruangan IPv4 adalah wajib untuk diisi. Langkah keempat, name server baru yang telah ditukar akan dipaparkan di dashboard dan klik save. Langkah kelima, borang TFC anda akan muncul. Letakkan nombor telefon berdaftar anda untuk menerima nombor TFC melalui SMS. Untuk pengetahuan anda, proses untuk mendapatkan nombor TAC ini harus dilakukan setiap sesi kerana ia akan tamat setiap kali anda mendaftar keluar. Dan jika anda tidak mendaftarkan nombor 2-factor authentication ini, anda perlu mendaftarkannya di MyNIC Management System iaitu di MyNIC.my. Langkah ke-6, anda akan menerima TAC melalui SMS dari MyNIC. Masukkan nombor TAC dan klik continue. Langkah ke-7, satu notifikasi akan dihantar ke email anda. Anda juga boleh melihat name server baru anda di laman MyNIC Whois. Oh macam tu. Ada apa-apa lagi tak langkah yang Aida perlu tahu? Oh seterusnya Aida kena tahu cara untuk menambah name server. Langkah pertama, klik button add pada sebelah kanan. Langkah kedua, masukkan name server baru anda di ruangan yang telah disediakan. Kemudian klik next. Langkah ketiga, klik add untuk mengesahkan perubahan yang dilakukan. Langkah keempat, name server yang telah ditukarkan akan dipaparkan di dashboard dan kemudian klik save. Langkah kelima, borang TAC akan muncul. Letakkan nombor telefon berdaftar anda untuk menerima nombor TAC melalui SMS. Langkah keenam, anda akan menerima TAC melalui SMS dari MyNIC. Masukkan nombor TAC dan klik continue. Langkah ketujuh, satu notifikasi akan diterima ke email anda. Anda juga boleh melihat name server baru anda di laman MyNIC Whois. Name server yang baru akan diaktifkan dalam masa 2 jam. Oh, macam mana nak delete name server? Untuk memadamkan name server, langkah pertama, pilih name server yang anda ingin buangkan dan klik ikon delete. Tapi, ikon untuk membuang name server ini hanya akan dipaparkan apabila anda mempunyai lebih daripada 2 name server. Kemudian, klik save. Borang TAC akan muncul. Letakkan nombor telefon berdaftar anda untuk menerima nombor TAC melalui SMS. Jadi sekarang ni boleh dikatakan semuanya sudah lengkap lah ya? Yap, itu sahaja yang Aida perlu tahu tentang penukaran name server.